Tuh tak nak. Pergi naik kali dah. Senyum, senyum tengok. Tapi. Dah, jom balik. Salam Tok Ma, muah Tok Ma. Muah. Tok Ma pergi Mosya pula dah. Tak. Apa ada kan? Meh. Tak ah. Jom, jom. Nanti Papa datang lagi, boleh? Nih. Syah, nanti Papa datang lagi. Ha, bobo tiap bos senyap-senyap. Ha, dah. Jatuh lepas. Mek kak. Nak tak mai ikut? Tak mai nak, tak mai nak balik kakak dah. Kakak naik lalu ni. Apa dia? Kakak. Kenapa? Ni adik. Naik tak. Kakak oh, naik tak kereta. Naik tak kereta. Ha. Kejut. Bye-bye. Bye-bye tak mai. Apa dah tak mah? Tak nak apa? Dah, jom ikut apa? Jomlah ikut apa? Oh, bangang. Tak mai ambil baju. Tak payah balik. Mama balik mama. Nanti tak mau balik ah. Tu tak nak. Diam. Dah. Bye-bye, Tok Ma. Nanti. Dah. Kakak. Papa balik dengan Mami. Aisyah duduk sini lah. Papa Mami balik ni. Aisyah duduk sini balik. Tak nak Papa. Minggu depan balik lagi. Duduk saya jatuh saya. Dah duduk. Okey dah. Dah.